Dalam video ini, saya akan menyelesaikan beberapa masalah lering. Lering. Hanya sebagai ulangan, lering hanyalah cara untuk mengukur kecondongan garisan. Dan definisi, kita berharap dapat ilmu yang berguna dalam video ini. Definisinya ialah perubahan di Y bahagi perubahan di X. Ini mungkin atau mungkin tidak masuk akal bagi anda sekarang, tetapi apabila kita melakukan lebih banyak contoh, saya rasa ia akan masuk akal. Mari lakukan garisan pertama di sini, garisan A. Mari kenal pasti leringnya. Mereka telah melukis dua titik di sini yang kita boleh gunakan sebagai titik rujukan. Pertama sekali, mari lihat koordinat kepada dua titik itu. Jadi, anda mempunyai titik ini di sini. Apakah koordinatnya? Koordinat X-nya ialah 3. Koordinat Y-nya ialah 6. Dan kemudian, di bawah sini, koordinat X ini ialah negatif 1. Dan koordinat Y ialah negatif 6. Jadi, ada beberapa cara kita boleh berfikir mengenai lering. Satu daripadanya ialah kita boleh lihat pada garisan tegak menggunakan formula. Kita boleh katakan perubahan di Y. Jadi, lering ialah perubahan di Y per perubahan di X. Kita boleh kenal pasti ia melalui angka. Saya akan lukiskan ia dalam graf sekejap lagi. Perubahan kita di Y ialah berapa banyak nilai Y kita berubah dari titik ini ke titik itu. Jadi, berapa banyak nilai Y kita berubah? Y kita bergerak dari sini, Y ialah di negatif 6 dan ia bergerak ke atas ke positif 6. Jadi, apa jarak ia di sini? Ia akan menjadi nilai titik Y terakhir anda. Ia akan menjadi 6 tolak nilai titik permulaan Y. Tolak negatif 6 atau 6 tambah 6 iaitu bersamaan dengan 12. Anda hanya boleh kira ini, anda kata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi, apabila kita ubah nilai Y dengan 12, kita perlu ubah nilai X kita dengan apakah perubahan X kita per perubahan yang sama di Y. Kita bergerak dari X ialah bersamaan dengan negatif 1 ke X ialah bersamaan dengan 3. Betul? X bergerak dari negatif 1 ke 3. Jadi, kita lakukan titik terakhir. Iaitu 3 tolak titik permulaan iaitu negatif 1 iaitu bersamaan dengan 4. Jadi, perubahan kita di Y per perubahan di X ialah bersamaan dengan 12 per 4 atau jika kita mahu tuliskan ini dalam bentuk mudah, ini ialah benda yang sama dengan 3. Sekarang, ini bermakna untuk setiap satu kita gerak, kita boleh lihat. Biar saya tulis ia cara ini, perubahan dy per perubahan dx ialah bersamaan, kita boleh katakan ianya 3 atau kita boleh katakannya 3 per 1. Yang memberitahu kita untuk setiap satu kita gerak dalam arah positif x, kita akan naik 3 kerana ini ialah positif 3 dalam arah y. Anda boleh lihat itu, apabila kita gerak 1 di x, kita naik 3 di y. Apabila kita gerak 1 di x, kita gerak 3 di y. Jika anda gerak 2 dalam arah x, anda akan gerak 6 di y. 6 per 2 ialah benda yang sama dengan 3. Jadi, 3 ini memberitahu kita berapa cepat kita naik sementara X meningkat. Jadi, mari lakukan benda yang sama untuk garisan kedua dalam graf ini. Graf B. Idea yang sama,
Saya akan gunakan titik yang mereka berikan, tetapi anda boleh guna mana-mana titik atas garisan itu. Jadi, mari lihat kita ada satu titik di situ, iaitu titik 0.1. Anda mempunyai 0.1 dan kemudian titik permulaan, kita boleh panggil ini titik tamat. Titik permulaan di sini, kita boleh lihat ia sebagai X ialah negatif 6 dan Y ialah negatif 2. Jadi, ada yang sama, apa perubahan di Y diberi perubahan di X. Jadi, mari lakukan perubahan di X dahulu. Jadi, apa perubahan kita di X? Jadi, dalam situasi ini, apa perubahan kita di X? Delta X. Kita boleh kira ini, ianya ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ia akan menjadi 6. Tapi jika anda tidak mempunyai graf untuk dikira, anda boleh ambil posisi X terakhir anda. Jadi, ianya 0 dan tolak dengan posisi X permulaan anda. 0 tolak negatif 6. Jadi, apabila perubahan dx anda bersamaan, jadi ini akan menjadi 6. Apa perubahan kita di y? Ingat, kita ambil ini sebagai posisi terakhir kita. Ini ialah titik permulaan kita. Jadi, kita ambil 0 tolak negatif 6. Jadi, kemudian dy, kita perlu 1 tolak negatif 2. 1 tolak negatif 2. Berapakah 1 tolak negatif 2? Itu benda yang sama dengan 1 tambah 2. Itu bersamaan 3. Jadi, ianya ialah 3 per 6 atau 1 per 2. Jadi, notice apabila kita gerak 6 dalam arah X, kita gerak positif 3 dalam arah Y. Jadi, perubahan kita di Y ialah 3 apabila perubahan di X ialah 6. Sekarang, satu benda yang mengelirukan ramai orang ialah bagaimana saya tahu perlu ambil 0 dahulu dan kemudian negatif 6 dan 1 dahulu dan kemudian negatif 2. Dan jawapannya ialah anda boleh lakukan mana-mana selagi anda kekalkan ia lurus. Jadi, anda boleh juga lakukan perubahan di Y per perubahan di X. Kita boleh katakan ia bersamaan dengan negatif 2 tolak 1. Jadi, kita gunakan koordinat ini dahulu, negatif 2 tolak 1 untuk Y per negatif 6 tolak 0. Notice, ini ialah negatif kepada yang itu. Itu ialah negatif Y kepada yang itu. Tetapi oleh kerana kita ada negatif per negatif, mereka akan dipangkah. Jadi, ini akan menjadi bersamaan negatif 3 per negatif 6. Negatif itu pangkahkan, itu ini juga bersamaan 1 per 2. Jadi, yang paling pentinglah jika anda guna koordinat Y ini dahulu, jadi anda juga perlu guna koordinat X ini dahulu. Jika anda guna koordinat Y ini dahulu, seperti mana kita lakukan di situ, jadi anda perlu guna koordinat X dahulu seperti yang kita lakukan di sana. Anda hanya perlu pastikan perubahan di X dan perubahan di Y adalah anda menggunakan titik tamat dan permulaan yang sama. Ini bermakna untuk setiap negatif 6 kita gerak di X. Jadi, jika kita gerak negatif 6 di X, itu ialah ke belakang. Kita akan gerak negatif 3 di Y. Tetapi secara asasnya, ia adalah perkara yang sama. Lereng untuk garisan ini ialah 1 per 2 yang memberitahu kita bahawa setiap 2 kita gerak di X, kita naik 1 di Y. Atau, jika kita patah balik 2 di X, kita turun 1 di Y.
Itulah apa yang lering 1 per 2 beritahu kita. Notice garisan dengan lering 1 per 2 ia kurang curang daripada garisan dengan lering 3. Mari selesaikan beberapa lagi. Mari lukis garisan C di sini. Baik, garisan C, saya akan guna warna merah jambu, katakan titik permulaan. Saya menggunakan titik yang mereka telah lukis di sini. Titik permulaan ialah di koordinat negatif 1, 6 dan titik tamat ialah di titik 5, negatif 6. Lering kita akan menjadi, biar saya tulis ini, lering akan menjadi bersamaan perubahan di X, perubahan di Y, saya tak akan lupa itu, perubahan di Y per perubahan di X. Kadang-kadang ia disebut menaik per berlari. Berlari ialah berapa banyak anda gerak dalam arah mengufuk. Menaik ialah berapa banyak anda gerak dalam arah menegak. Kemudian kita boleh katakan perubahan kita di Y ialah titik tamat. Y tolak titik permulaan Y kita. Ini ialah titik tamat Y kita. Itu ialah titik permulaan Y kita per titik tamat X tolak titik tamat X kita. Jika itu mengelirukan anda, apa yang saya cuba katakan ialah ia akan menjadi sama dengan titik tamat Y. Kita ialah negatif 6 tolak titik permulaan Y kita iaitu 6 per titik tamat X kita iaitu 5. Tolak titik permulaan X kita iaitu negatif 1. Jadi, ini ialah bersamaan negatif 6 tolak 6 ialah negatif 12. 5 tolak negatif 1 itu ialah 6. Jadi, negatif 12 per 6 itu ialah benda yang sama dengan negatif 2. Notice kita mempunyai lering negatif di sini, itu kerana setiap kali kita naik X dengan 1, kita turun dalam arah Y. Jadi, ini ialah garisan lering menurun. Ia bergerak dari atas kiri ke bawah kanan. Apabila X menaik, Y menurun. Dan sebab itulah kita dapat lering negatif. Garisan di sini sepatutnya ada lering positif. Mari sahkan ia. Jadi, saya akan guna titik yang sama mereka guna di sini. Jadi, ini ialah garisan. Ini ialah garisan D. Lering ialah bersamaan menaik per berlari. Berapa banyak kita naik apabila kita gerak dari titik itu ke titik sana? Mari lihat, kita boleh lakukannya cara ini. Kita naik, saya hanya boleh kira kita naik 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita naik 6, berapa kita berlari? Kita lari, saya akan guna warna lain. Kita lari 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita lari 6. Jadi, lering kita ialah 6 per 6 iaitu 1. Yang memberitahu kita bahawa setiap kali kita gerak 1 dalam arah 1, dalam arah X, positif 1 dalam arah 1, kita gerak positif 1 dalam arah Y. Untuk setiap X, jika kita gerak negatif 2 dalam arah X, kita akan gerak negatif 2 dalam arah Y. Jadi, walau apa pun kita buat di X, kita akan buat benda yang sama di Y dalam lering ini. Notice itu agak mudah. Jika kita mahu lakukannya secara matematik, kita boleh fikirkan koordinat ini di sini. Yang kita boleh lihat sebagai titik permulaan kita. Titik permulaan kita ialah negatif 2, negatif 4. Posisi tamat kita ialah
ialah 4, 2. 4, 2. Jadi, layering kita perubahan di Y, perubahan di X. Saya akan ambil titik ini. 2 - -4 / -4 - -2. 2 - -4 ialah 6. Ingat, itu hanyalah jarak ini di sana. Kemudian, 4 - -2 itu juga ialah 6. Itu ialah jarak itu di sana. Kita dapat lereng 1. Mari selesaikan lagi 1. Mari selesaikan beberapa lagi. Ini menarik. Mari lukis garisan E di sini. Perubahan di Y, perubahan di X. Jadi, perubahan kita di Y, apabila kita gerak dari titik ini ke titik ini, saya hanya akan kira ia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ianya 8. Atau anda boleh ambil koordinat Y ini 2 - -6 akan beri anda jarak itu 8. Apa perubahan di Y? Nilai Y di sini ialah, oh maaf, apa perubahan di X? Nilai X di sini ialah 4. Nilai X di sana ialah 4. X tidak berubah, jadi ianya ialah 80/0. Kita tak tahu, 8/0 ialah tak tertakrif. Jadi, dalam situasi ini, lereng ialah tak tertakrif. Apabila anda mempunyai garisan menegak, anda kata lereng anda ialah tak tertakrif kerana anda bahagikan dengan kosong. Tetapi itu memberitahu anda bahawa anda mungkin berurusan dengan garisan menegak. Anda mempunyai titik itu di sana, iaitu titik 3, 1. Jadi, ini ialah line F, garisan F. Anda mempunyai titik 0.1. Kemudian, di sini anda mempunyai titik -6, -2. Jadi, lereng kita akan bersamaan dengan perubahan di Y. Saya akan ambil ini sebagai titik terakhir hanya supaya anda boleh gerak dalam arah berbeza. Jadi, perubahan kita di Y, sekarang kita akan turun dalam arah itu. Jadi, ia -2 - 1, itulah jarak ini di sini. -2 - 1, iaitu bersamaan -3. Notice kita turun 3. Dan kemudian apakah perubahan kita di X? Kita akan patah balik dengan jumlah itu. Berapakah jumlah itu? Itu akan menjadi -6. Itulah titik terakhir kita, -6. Itu memberikan kita jarak itu, iaitu -9. Untuk setiap kali kita patah balik 9, kita akan turun 3. Untuk jika kita patah balik 9, kita akan turun 3, iaitu benda yang sama seperti kita gerak 9 ke depan, kita akan naik 3 ke atas. Semua setara. Dan kita lihat ini pangkahkan dan anda dapat lereng 1/3. Positif 1/3. Ianya ialah garisan lereng menaik. Setiap kali kita lari 3, kita naik 1. Setiap kali kita lari 3, kita naik 1. Semoga itu adalah ulangan lereng yang bagus untuk anda.